Oh, tengah menggeletis ya sambil masak. Ah, cerita ke. Ni lala bodoh, api telah dikecikkan. Dah pun siap masak, dibagi memang banyakkan serai. And then whatever chili. Ini tambah sikit air lah supaya dia bersos. Sup-sup dia tu yang buat sedap kan. So, this is Diva A Prestigious Life. Hari-hari makan luar, hari-hari at leading restaurant. Tapi hari ni masak lah untuk suami yang on the way balik. Kau mampu lala rebus, banyakkan serai. Dia akan naik semerbak bau dia ya. So, at Dapur New Vascondo, Astana Azwana, worth 1 million ya, facing KLCC. Sambil layan Mix FM. Yang penting branded brass, apa ni, baso branded Kara.